Indeks jenayah bunuh, rogol dan samun berkawan di Melaka tahun ini meningkat berbanding tempoh sama tahun lalu membabitkan pelbagai faktor termasuk tekanan ekonomi. Kerajaan Bahasuran untuk menubuhkan Suruhanjaya Ekonomi Gig Malaysia Segim secepat mungkin bagi menambah baik pelindungan sosial serta kebajikan penggiat industri berkenaan. Parti Ikatan Demokratik Malaysia pada Isnin mengumumkan 6 lagi calon yang akan bertanding dalam pilihan raya negeri akan datang. Laporan penuh di saluran M01 dan astroawani.com.